Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pada hari ini kita akan belajar bidang hadis dalam fiqh Islam ke-4. Pelajaran yang ke-8 bertajuk hindari dosa-dosa besar. Untuk standard pembelajaran siri yang pertama ini 2.81, di akhir pembelajaran pelajar dapat membaca hadis dengan betul. 2.82, pelajar dapat menyatakan maksud hadis. Dan 2.83, pelajar dapat menerangkan 7 dosa besar yang terkandung dalam hadis. Baik, para pelajar sekalian, inilah hadis yang kita nak belajar pada hari ini, yang berbunyi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ijtanibus sab'al mubiqat qalu ya Rasulullah wa ma hunna qala asyirku billah was-sihru wa qatlun nafsi allati haramallahu illa bil haqq wa aklur riba wa aklu malil yatim والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات متفق عليه. Jadi apakah maksud hadis ini wahai pelajar? Kita tengok satu persatu. Yang pertamanya ialah ijtanibus sab'al mubiqat, bermaksud jauhilah 7 perkara yang merosakkan. Qalu ya Rasulullah wa ma hunna. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apakah perkara itu? Qala asyirku billahi was-sihru. Baginda bersabda, syirik kepada Allah dan sihir. Wa qatlu nafsi allati haramallahu illa bil haqq. Dan membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah kecuali kebenaran. Wa aklu riba wa aklu malil yatim, dan makan riba dan makan harta anak yatim. Wa tawalli yawmaz zahfi, dan lari daripada medan perang. Wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat, dan membuat tuduhan berzina terhadap wanita yang beriman yang suci dan terpelihara daripada maksiat. Inilah maksud hadis yang baru kita baca sebentar tadi. Baik. Jadi, Ustaz harap para pelajar dapat menguasai standard pembelajaran, iaitulah membaca hadis dengan betul, dan juga yang kedua dapat mengetahui apakah maksud hadis yang kita baca sebentar tadi. Ini sangat penting sebagai persediaan untuk kita menghadapi peperiksaan yang akan datang SPM tahun depan. Baik para pelajar, kita teruskan dengan huraian yang adalah hadis tersebut. Baik para pelajar yang dikasihi sekalian, ada 7 dosa besar dalam hadis yang kita baca sebentar tadi. Jadi apakah dosa-dosa besar tersebut? Baik. Yang pertamanya ialah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya ialah sihir. Yang ketiganya ialah membunuh. Yang keempatnya makan riba. Dan yang kelimanya makan harta anak yatim. Yang keenam lari daripada medan perang. Dan yang ketujuh menuduh perempuan yang beriman berzina. Dipanggil sebagai qadzaf. Jadi inilah 7 dosa besar yang ada dalam hadis yang kita baca sebentar tadi. Baik, seterusnya kita akan memperhalusi setiap dosa-dosa besar tersebut dengan lebih mendalam. Bermula dengan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik.
Syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dikenali juga sebagai menyekutukan Allah. Menyekutukan Allah dengan sesuatu ataupun menyamakan Allah dengan sesuatu ataupun menganggap ada lagi kuasa yang setanding dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi syirik kepada Allah ini terbahagi kepada dua bahagian. Yang pertama dipanggil sebagai syirik jali dan yang kedua dipanggil sebagai syirik khafi. Pasti kita akan tengok apakah maksud bagi setiap bahagian syirik tersebut. Bahagian pertama syirik dikenali sebagai syirik jali. Apakah maksud syirik jali? Maksudnya ialah menyekutukan Allah dengan sesuatu sama ada pada zat, pada sifat ataupun pada af'an. Itu maksud syirik jali. Contohnya ialah menyembah berhala. Yang kedua, meyakini bahawa Nabi Isa alaihi salam sebagai anak Allah ataupun meyakini alam ini dikuasai oleh selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Apakah kesan kepada syirik jali tersebut? Kesannya ialah ianya merosakkan akidah. Bermakna orang itu telah bertukar daripada seorang Islam menjadi murtad ataupun menjadi kafir. Ini kesan kepada syirik jali. Manakala syirik yang kedua dipanggil pula sebagai syirik khafi. Syirik khafi ini ialah melakukan sesuatu amalan bukan bertujuan kerana Allah Subhanahu wa taala. Contohnya dia melakukan solat kerana mengharapkan pujian daripada manusia. Ini dipanggil sebagai juga sebagai riya. Contoh kedua syirik khafi ialah merasa hebat dengan amalan sendiri, iaitu merasa ujub. Merasa dirinya hebat. Dan contoh yang ketiga ialah merasa sombong dengan kelebihan duniawi yang dilakukan. Yang juga dipanggil sebagai takbur. Baik, apakah kesan kepada syirik khafi tersebut? Kesannya ia merosakkan pahala. Ia tidak merosakkan akidah tetapi merosakkan pahala amalan dengan maksud orang yang melakukan syirik tersebut pahalanya tidak dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Itu yang pertama, dosa besar yang pertama iaitu syirik. Kita akan masuk kepada dosa besar yang kedua dipanggil sebagai sihir. Apakah maksud sihir? Sihir ialah perbuatan yang memudaratkan orang lain dengan bantuan jin. Contohnya ialah santau, pukau, minyak pengasih, pelaris dan sebagainya. Apakah kesan kepada sihir ini? Ia menyebabkan kesakitan tubuh badan kepada orang yang disihir tersebut. Kesan yang kedua ialah yang mencetuskan pergaduhan di kalangan individu dan juga masyarakat. Yang ketiganya ia merosakkan keharmonian rumah tangga. Dan yang lebih teruk lagi, ia boleh menyebabkan kematian kepada orang yang disihir tersebut. Jadi apakah persiapan untuk kita mengelakkan diri kita daripada kena amalan sihir ini? Ada beberapa amalan yang dianjurkan dalam Islam. Di antaranya ialah kita membaca surah Al-Fatihah. Kita membaca ayatul kursi. Kita membaca ayatul ikhlas. Kita membaca Al-Mu'awizatain. Iaitulah Al-Mu'awizatain. Iaitulah suratul Falaq dan suratul Nas. Jadi, dan juga kita baca juga doa. Selalu membaca doa bismillahilladzi la yadhurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Jadi ini antara amalan-amalan untuk kita menghindari diri kita daripada terkena sihir. Baik. Seterusnya para pelajar, kita lihat pula dosa yang ketiga dipanggil sebagai dosa membunuh. Apa makna membunuh? Membunuh bermaksud perbuatan yang menghilangkan nyawa seseorang. Contohnya, menembak seseorang dengan menggunakan senjata api. Ataupun menikamnya dengan pisau. Ataupun meletakkan racun dalam makanan ataupun minuman seseorang menyebabkan orang tersebut mati. Ini contoh perbuatan membunuh.
Baik, apakah kesan pada perbuatan tersebut? Kesannya menyebabkan keluarga mangsa, menyusahkan keluarga mangsa pembunuhan tersebut. Maksudnya keluarganya akan hilang tempat bergantung, mencari rezeki dan sebagainya. Dan yang keduanya akan memporak perandakan kehidupan masyarakat sebab apa? Saling berbunuh-bunuhan antara satu sama lain. Ini kesan daripada perbuatan membunuh yang dilarang oleh Islam. Seterusnya, dosa besar yang lain ialah makan riba. Apakah maksud riba? Riba ialah pertambahan bayaran dalam urusan pertukaran barang dan juga hutang-piutang. Ya, ini maksud riba. Contohnya ialah hutang yang menetapkan faedah bayaran dengan peratusan tertentu. Ini contoh bagi riba. Kalau dia hutang RM100, dia perlu bayar RM120. RM20 itu dipanggil sebagai bunga ataupun riba. Apakah kesan kepada riba ini? Riba ini kesannya ialah dia menyebabkan penindasan kepada orang yang berhutang. Yang kedua, riba juga menyebabkan ekonomi umat Islam lumpuh. Kerana apa? Kerana terbeban dengan hutang yang tidak mampu dibayar. Ini merupakan dosa besar yang disebutlah hadis Nabi tersebut. Baik, dosa besar seterusnya ialah memakan harta anak yatim. Apa maksud dia? Maksud dia ialah menggunakan harta anak yatim dengan cara yang tidak dibenarkan oleh syarak. Ini maksud memakan harta anak yatim. Dan anak yatim ni ialah anak yang kematian ayah sebelum umur baligh, dipanggil sebagai anak yatim. Apakah contoh memakan harta anak yatim? Iaitulah contohnya membelanjakannya untuk kegunaan peribadi orang yang memegang amanah harta tersebut. Jadi orang yang pegang harta anak yatim tersebut, dia membelanjakannya untuk kegunaan dia sendiri, bukan untuk kegunaan anak yatim di bawah amanah dia tersebut. Yang keduanya menyalahgunakan harta anak yatim, jadi digunakan untuk kegunaan yang tak sepatutnya. Seperti dia membeli untuk anak dia sendiri ke, ataupun beli untuk isteri dia dan sebagainya. Jadi semua itu merupakan contoh penyalahgunaan harta anak yatim. Apakah kesannya? Kesannya mengakibatkan penindasan dan juga menjejaskan hubungan kekeluargaan akibat daripada tindakan memakan harta anak yatim tersebut. Baik, para pelajar yang dikasihi sekalian, insyaAllah kita akan teruskan lagi melihat dosa-dosa besar yang seterusnya, iaitulah dosa yang ke-6. Dipanggil sebagai dosa lari daripada medan pertempuran. Apakah maksud lari daripada medan pertempuran? Maksudnya ialah meninggalkan medan peperangan menghadapi musuh. Itu maksud dia. Meninggalkan medan peperangan menghadapi musuh. Contohnya ialah melarikan diri daripada pasukan yang sedang bertempur menghadapi serangan musuh. Jadi mereka ini lari apabila sedang berperang dengan musuh. Mereka lari daripada pasukan kerana faktor ketakutan ataupun sebagainya. Baik. Contoh keduanya ialah apabila seseorang itu enggan untuk mempertahankan negara apabila diarahkan oleh pemimpin. Contohnya negara kita diserang oleh musuh luar, tetapi apabila diarahkan oleh kerajaan memerintah untuk mempertahankan negara, mereka tak mau. Takut dan sebagainya untuk mempertahankan negara. Ini juga dikira sebagai dosa besar lari daripada medan peperangan. Baik, apakah kesan kepada perbuatan tersebut? Kesannya ialah keselamatan umat Islam dan negara akan terancam. Jadi, orang Islam akan dibunuh, ditangkap, akan ditawan dan sebagainya. Itu kesan yang pertama. Yang keduanya ialah
Negara terdedah kepada penjajahan dan campur tangan asing. Jadi, kita lihat pada zaman dahulu, negara kita telah dijajah dengan begitu lama oleh para penjajah beratus tahun sebelum kita merdeka pada 31 Ogos 1957. Jadi, kesan yang paling buruknya ialah kita akan terdedah kepada penjajahan dan campur tangan kuasa asing apabila kita lari daripada medan peperangan. Sebab itulah Islam melarang umatnya lari daripada medan peperangan dan menganggapnya sebagai satu dosa yang besar yang perlu kita hindari. Baik. Seterusnya, dosa yang terakhir yang disebutkan dalam hadis di atas ialah dosa menuduh perempuan yang beriman dan suci berzina ataupun dipanggil sebagai qazaf. Apakah maksud qazaf? Qazaf ialah menuduh wanita Islam yang baik melakukan perzinaan tanpa membawa saksi. Ini dipanggil sebagai kesalahan dosa besar qazaf. Ia adalah kesalahan menuduh wanita Islam yang baik melakukan perzinaan tanpa membawa saksi, iaitulah empat orang lelaki yang adil. Jadi perbuatan menuduh tersebut dikira sebagai satu dosa yang besar dipanggil sebagai qazaf. Apakah contoh kepada qazaf tersebut? Contohnya ialah apabila kita memanggil ataupun kita menuduh seseorang dengan tuduhan yang jelas. Contohnya kita menuduh bahawasanya kamu telah berzina. Ataupun memanggil seseorang wanita dengan gelaran wahai penzina. Ini merupakan suatu contoh perkataan yang membawa kesalahan. Iaitulah kesalahan qazaf, menuduh perempuan yang beriman dan suci berzina. Apakah kesan perbuatan qazaf tersebut? Yang pertamanya, ia akan menjatuhkan maruah orang yang dituduh. Dan yang keduanya, akan mencetuskan perbalahan terhadap orang yang dituduh tersebut bersama dengan orang yang menuduh. Baik. Apakah hukuman yang ditetapkan oleh Islam terhadap orang yang melakukan dosa ini? Iaitulah qazaf. Jadi hukuman yang ditetapkan ialah 80 kali sebat terhadap penuduh yang tidak membawakan saksi tersebut. Baik. Para pelajar, apakah maksud al-ghafilat yang disebut di dalam ayat Al-Quran? Al-ghafilat bermaksud orang yang bersih hati dan pemikirannya daripada melakukan daripada lintasan dan niat untuk melakukan perzinaan dan sentiasa memelihara diri daripada terjebak ke dalam maksiat. Ini dipanggil sebagai al-ghafilat. Itulah perempuan yang al-ghafilat, yang bersih hati dan pemikiran daripada lintasan-lintasan buruk untuk melakukan perzinaan. Dan orang tersebut sentiasa memelihara dirinya daripada terjebak ke dalam perbuatan maksiat. Jadi tuduhan terhadap mereka ini akan menyebabkan orang itu dikenakan hukuman sebat sebanyak 80 kali kerana mereka menuduh tanpa membawa saksi yang sepatutnya untuk membuktikan tuduhan mereka itu tuduhan yang benar. Ini merupakan satu dosa yang perlu kita hindarkan. Menuduh orang melakukan satu perbuatan yang keji, iaitulah berzina. Baik. Jadi selesailah 7 perkara. Perkara-perkara dosa besar yang kita telah pelajari daripada hadis tersebut untuk kita hindarilah kehidupan kita seharian sebagai seorang yang beriman. Jadi, setakat itu sahaja yang dapat Ustaz sampaikan kepada para pelajar. Moga-moga kita dapat memahami dan dapat menguasai apakah yang dikehendaki dan dapat memahami dengan baik apakah yang terdapatlah hadis Nabi yang kita baca sekarang. Wallahualam.
dalam selamat.